saya yakin bahawa beliau akan diberi satu kerusi selamat untuk Parlimen. PRU nantilah. PRU nanti Parlimen. Ampang, you heard it here first. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 157 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ. Dan saya bukan Syaril Hamdan, saya Zaidil Baharudin. Who are you? Saya Zaidil. Saya a lower version of Syaril Hamdan lah. What have you done with Syaril? Katanya dia tengah bercuti sekarang ni. Okay. Cuma saya nak ambil kesempatan ni lah, ambil peluang untuk ucap terima kasih. Bukan saya juga berdebar-debar, bukan senang dapat peluang untuk satu tempat dengan bukan calon orang. Sorry, Zaidil bukan tetamu kan? Bukan. You are host. Saya host. Dan saya agak gementar ni sebab saya host dengan bukan calon orang. Bukan senang dapat host dengan pemenang anugerah bintang popular berita harian ni. Encik Khairi ni. Yeah. Ni saya kira level-level Ramlah Ram ni. Ramlah Ram ni yang menang ABPH ni. So saya agak gementar kalau menteri biasa. Okay, sebelum ABPH ni yang saya cuak ni. Sebelum saya terangkan kenapa kita ada host yang baru pada hari ini, mungkin Zaidil nak ceritakan who are you actually? Saya dulu, takkan kita ambil daripada, betul kan, takkan kutip. Saya ni dulu pernah bekerja dengan Encik Khairi. Dulu waktu zaman kita dulu dekat UMNO dulu. Inilah bekas ketua pemuda saya. Juga saya pernah ada di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepulauan, dan juga sekarang ni Zaidil buat apa? Sekarang saya seorang jurutera elektronik. Jurutera elektronik. Tapi masih lagi terlibat dalam politik? Saya masih terlibat, masih lagi dengan ahli politik. Ahli parti politik. Ahli parti politik. Oh, parti mana tu? Parti muda lah. Parti apa? Parti muda tuan. Ada lagi muda? Ada. Paling hangat. Paling hangat sekarang ni tuan. Saya bukan keluar sekejap, saya keluar terus. Keluar terus. Okay. So mungkin pendengar dan penonton sudah pasti terkejut sedikit sebab ada host baru pada hari ini. Idea ini datang bila Syaril dengan saya bincang berkenaan dengan masa depan KS Keluar Sekejap. Jadi dalam organisasi perniagaan, dia ada satu istilah. Istilah itu adalah key person risk ataupun key man risk. So kita tak nak gender bias, key person risk lah. Key person risk itu apabila satu perniagaan tu dia meletakkan terlalu banyak peranan kepada seorang individu. Kalau seorang individu tu tak ada, maka perniagaan itu juga akan gagal. So KS dalam tempoh masa 2 tahun, selain daripada terus menjadi podcast politik dan isu semasa pilihan, bukan hanya di Malaysia tetapi di Asia Tenggara, sudah pun menjadi satu perniagaan yang agak berjaya. Sebab tu ialah saya kena tanggung Bobby semua ni. Ya. Dan Deal lagi. Tapi dia okey, dia business manager. So dia cari duit. Dia cari duit. Bobby is a cost center. But anyway, so kita seperti perniagaan lain, Syaril dengan saya bincang sebagai owner, pemilik kepada KS Sdn Bhd. Kita memang ada key person risk lah. KNS. So kalau apa-apa jadi kepada KS ataupun kalau sama ada K ataupun S, pilih untuk masuk semula. Alamak. Ataupun kembali semula ke alam yang lama. Belum pasti lagi. belum pasti lagi. Saya dah buat macam-macam kenyataan dah, belum pasti lagi. Tetapi jawapan artis jawapan artis. Tapi kita kena pastikan bahawa we address this key person or key man risk lah. So mungkin ini adalah cara kita untuk membiasakan penonton pendengar setia KS bahawa get used to somebody other than KNS. Who hosting KS, and that KS is a brand. That should boleh pergi jauh selepas tidak adanya KS atas sofa ini. Dan saya nak maklumkan, saya tak se-eksklusif Encik Khairi dan juga Encik Syaril. Kalau sponsor tak payah My Data kicap pun boleh, ubat batuk pun kita okey juga. Janji boleh bayar gaji Bobby. Ubat batuk, cap ibu dan anak, kelapa Afrika aja. Nanti kita ada segmen tentang ubat. Tentang ubat-ubatan. Ubat-ubatan. Okay. Zaidil, what's happening? Maybe saya nak uji anda sebab anda bukan tetamu tapi
host. Alamak, Why don't you take us through the Macam first interview topic? kerja lah. Tak pakai. Okay, tak apa. What's going on? You know the format. Zaidil pun pernah dengar Paling hangat minggu lepas Tengku Zafrul umum keluar UMNO. Peletakan jawatan Tengku Zafrul daripada UMNO baru-baru ni telah mencetuskan pelbagai reaksi dalam landscape politik Malaysia. Beliau menyatakan seratnya untuk menyertai PKR. Dia bukan saja keluar UMNO, dia nak sertai PKR. Pada masa yang sama dia juga adalah menteri kabinet. Dan kita tengok ialah walaupun Tuan Gary keluar sekejap, saya pun, kita banyak kawan-kawan UMNO, macam-macam kenyataan keluar, ada rasa marah, ada rasa kecewa dan sebagainya. Apa pandangan Cik Khairi dengan perkara ni? Cik Khairi apa pun ada. Dia betul dengan Cik Okay lah. Wow, saya ingat you akan mengulas. You terus pergi tanya saya pula. Saya tanya dulu. Okay, dia macam ni lah. Saya cuba fikir analogi yang paling sesuai berkenaan dengan Zafrul ni. Saya suka guna analogi bola sepak. Okay. Ya, so ini adalah boleh dikatakan sebagai pemindahan ataupun transfer yang agak besar lah. Transfer yang here we go punya transfer yang besar lah kan. Dan Zafrul telah pun meninggalkan satu pasukan pergi pasukan lain. Biasanya bila kita buat pemindahan pasukan di dalam industri bola sepak, dia ada dia punya musim dia, transfer window. Dia ada dia punya period, tempoh masa yang dibenarkan transfer window. Boleh dikatakan bahawa Zafrul ni dia melanggar sedikit transfer. Memang tak ada transfer window tak lah. Kod dia tunggu sampai senator dia habis, lepas tu dia transfer window ni betul-betul tengah main ni. Bukan not even during the game dia pergi transfer, so ini telah mencetuskan reaksi yang agak negatif lah daripada pihak UMNO. Sebab pertamanya pihak UMNO Zafrul, saya tak pasti Zaidil yang mana lebih menyakiti hati UMNO. I'm asking you, kalau Zafrul dia pergi ke musuh, contohnya kalau dia tinggal Manchester United, pasukan terbaik, dia pergi ke Liverpool lah, sebagai contoh ya. Dia pergi musuh, ataupun dia pergi ke kawan, tetapi kawan dalam satu tim, tapi bukanlah parti yang sama, tapi kawan. Saya tak pasti mana satu implikasi yang lebih teruk untuk you know what I mean, sebab UMNO dengan PH dengan kawan kan. Cumanya bagi saya implikasi politik dia lebih besar apabila dia pergi ke PKR. So okey lah, kita dengar banyak cerita kenapa ni. Kita tahu dulu dia ada bergaduh dalam, bukanlah bergaduh, kononnya nampak tak sehulan dengan perhubungan UMNO Selangor. Dia letak jawatan sebagai bendahari, nampak macam dia tidak sehaluan dengan ketua perhubungan UMNO Selangor, iaitu bekas ketua bahagian saya, Megat Silat. Juga itu dia dulu bawa nama KJ untuk bertanding presiden, saya jadi set poll kepada presiden baru. Wow, kita tahu itu the art of politics. Seni silap politik. Tapi tak apa. Cumanya kesan yang saya nampak bukan kepada UMNO sangat, tetapi kepada gabungan Madani itu sendiri. Because sebab dia bukan pergi Perikatan Nasional, dia pergi ke PKR. Kemudian sekarang kita dah dengar PM kata dia tetap dalam kabinet. Jadi UMNO dah tak puas hati dan sebagainya. UMNO kata itu kursi kabinet. Itu kursi kabinet UMNO. Jadi kalau pandang orang luar yang tak tahu gosip dalaman, yang tak tahu ada uru-uru kononnya, ada gerakan MB dan sebagainya, pandang orang luar nampak, mungkin gabungan ni taklah seketat mana, taklah sekuat mana, walaupun ada 2/3 parlimen. Itu yang pertama. Keduanya juga, mungkin ada yang persoal, kata, benda ni kita pernah tengok gabungan sebelum ni, benda ni takkan berlaku. Misalnya zaman Barisan Nasional. Takkan berlaku benda ni. Ada saya berterupa dah start lah, #rindu zaman BN. Contohnya lah. You mean transfer? The transfer within. Kita takkan saya nak pergi MIC pula. That's the thing. Kita ada buat lawak, takkanlah tiba-tiba contoh keluar MIC. Contohnya katalah daripada MCA keluar, pergi ke gerakan, tapi dia masih menteri kabinet. So that's example lah. That's example lah. Tak pernah well, I'm trying to think of history, sebab pernah ada pemimpin yang tapi cabinet position tapi tak adalah tengah-tengah main ni. Tengah-tengah main dan kekalan semua. So implikasi yang kita nampak bukan lebih kepada parti UMNO itu sendiri. I mean bigger people have left and the party still survives. Masih jadi dalam kerajaan, hebatnya sekali silat politik UMNO. Tetapi persepsi rakyat tentang kerajaan Madani. Sebab masa benda ni berlaku, 2 menteri kanan letak jawatan, Rafizi Ramli dengan Nik Nazmi. Dan pada masa yang sama, masa dia keluar pula, saya tak tahulah macam drama ke apa, ada pula ura-ura bekas Menteri Belia dan Sukan konon nak masuk balik dan terus jadi Menteri Kabinet. Contoh macam tu. Jadi orang nampak ada berlaku ketidakstabilan di situ. I think you're embracing your role as host a bit too well. I know. Maybe this might be only one God. So okay, jom kita balik kepada Zafrul.
Kalau you looking at Zafrul punya career sekarang ni, okay, orang yang sinis akan kata Zafrul ni dia pergi ke tim yang tengah kuat lah. Betul. Kalau dulu saya difahamkan he was never a member of Bersatu, tapi dia lantikkan Perdana Menteri daripada Bersatu, Tan Sri Mahyudin. Selepas itu dia aktif dalam UMNO sewaktu UMNO dalam kerajaan Ismail Sabri, lepas tu UMNO dalam kerajaan Madani pada hari ini. Dan disebabkan tidak ada keserasian bersama dengan beberapa tokoh-tokoh dalam UMNO Selangor, dia pergi kepada PKR yang kebetulannya Presiden PKR adalah Perdana Menteri. So ada yang kata Zafrul ni dia akan pergi ke tempat yang best lah. Dan do you think that's fair? And how, macam mana Zafrul boleh menangkis persepsi tersebut? Adil tak adil, benda tu dah berlaku. Persepsi tu dah keluar. I mean, you said it. Cik Kairi cakap benda tu, kita nampak benda tu. Saya ada nampak dia punya interview dengan BFM hari tu, ada some snippet. Dia kata dia dah lengkap dia punya tinggalkan dunia korporat, dia nak jadi ahli politik semua masa. Dia kenalah hadap benda ni. Dia kenalah terima hakikat ni dan dia kena usahalah untuk buang persepsi itu. Because ini yang orang awam nampak. Orang awam tak tahu apa percaturan politik di belakang, tak tahu dia buat ni bukan dia nak misalnya, tapi terpaksa, ataupun dia memang dah tak boleh sehaluan dan sebagainya, ataupun ada percaturan lain kita tak tahu. Tapi setakat ni itu ialah baggage politik yang dia kena uruskan. Dia dah buat keputusan untuk jadi ahli politik PKR atau sepenuh masa, dia kenalah uruskan benda ni. Okay. Kita semua tahu yang mengikuti politik bahawa tempoh Zafrul sebagai seorang ahli Dewan Negara, senator, akan tamat pada bulan Disember kalau tak silap saya. Dan apabila dia tamat sebagai seorang ahli Dewan Negara, dia tak boleh disambungkan sebagai seorang menteri. Sebab menteri ni mestilah datang di kalangan ahli Dewan Rakyat ataupun ahli Dewan Negara. Dewan Negara ahli Dewan Negara hanya boleh berkhidmat untuk 2 penggal, yang satu penggalnya adalah tempohnya 3 tahun. Jadi Zafrul dah habis 2 penggal. Tidak ada cara untuk dia extend dalam kabinet. So dia ada beberapa pilihan yang saya ada baca, contohnya akan berlaku satu pertukaran di peringkat negeri Selangor. Dikatakan sebab Datuk Seri Amiruddin, Menteri Besar Selangor, adalah juga ahli parlimen Gombak kan. So Gombak memang banyak buat hal lah. So dia akan masuk federal cabinet dan Zafrul akan mungkin dapat satu kerusi yang dikosongkan di peringkat DUN. Ada pilihan raya kecil, menang dan akan dilantik sebagai Menteri Besar. Tetapi my view, itu tidak akan berlaku. Kan, risiko sangat. Sebab dia, satu, risiko dia ada, yang kedua boleh mengundang lagi kemarahan rakyat. Dalam keadaan hari ini PMX berdepan dengan macam-macam kemelut sekarang ni. So triggering this Kajang Move Part 2 ataupun Sungai 2 Move, whatever it's called lah. Sungai Tua. Sungai Tua Move Part 2 ni mungkin akan mengundang kemarahan. Jadi apa ramalan saya lah, Disember Zafrul turun sebagai menteri sebab dia tak boleh sambung lagi. Dan dia mungkin sebab macam Zaidil kata, dia dah tinggalkan dunia korporat, mungkin dia akan dilantik sebagai penasihat ekonomi daripada Perdana Menteri, bertaraf menteri. So dia akan dapat status dia sebagai menteri. You heard it first on Keluar Sekejap. Dan saya yakin bahawa beliau akan diberi satu kerusi selamat untuk parlimen. PRU nantilah. PRU nanti parlimen. Ampang, you heard it here first. Sekejap. No, you know why Ampang? Ampang is safe seat. Ampang sekarang ni adalah YB Roziah kalau tak silap saya. Memang tim Rafizi lah. So memang shoop. And then no, Ampang is good for ni Zafrul. Dia bertanding kat Kuala Selangor gitu kan. Dia punya profile more Ampang, not Kuala Selangor. Saya kesian kan. Saya mungkin pro ultimate sikit lah. Dia ketua cabang Ampang rasanya. Kalau tak silap saya lah, Ultimate ketua cabang Ampang. Tapi Ultimate dia jadi adun lah kan. Happy lah kot. So itu ramalan saya lah berkenaan dengan apa yang akan berlaku kepada. Sorry, one other thing. Ini saya kena jelaskan sikit sebab ada yang saya baca komen-komen lah kata apa fungsi Akta Anti Lompat Parti sekiranya benda ni boleh berlaku.
Cumanya akta anti lompat parti ni tidak terpakai kepada ahli Dewan Negara. Dia hanya terpakai kepada ahli Dewan Rakyat di peringkat Parlimen Persekutuan lah. So ada cadangan, saya dengar, kalau tak silap saya, Datuk Seri Azalina dia sebut mungkin kita kena tengok balik kelompongan Senate ni. Tetapi Tan Sri Rais Yatim keluar kenyataan kata Senate ni lain, sebab Senate ni bukan hanya parti representative, tetapi ada juga teknokrat, ada juga profesional yang dilantik atas kepakaran mereka sendiri. Jadi tak perlu dikawal selia di bawah akta anti lompat parti. Ya. So kita tengok apa yang akan berlaku dan pasti dari segi UMNO reaksinya pelbagai. Reaksi daripada pemimpin-pemimpin lapisan kedua, ketiga memang membuat kenyataan yang kita jangkakan mereka akan buat lah. Ini adalah satu tindakan yang I use this word carefully, mengkhianati perjuangan yang telah pun menunjukkan sikap pentingkan diri, yang tak mementingkan UMNO parti. Tetapi di peringkat Datuk Seri Presiden Zahid dan juga mungkin Timbalan Presiden Mak Hassan, dia lebih kepada pendirian yang neutral, sebab mungkin mereka pun rasa yalah, kena berhati-hatilah sebab Zafrul bukan pergi PM. Kalau pergi PM senang. Dia pergi parti PM. Dia pergi PM. PM Action Party itu yang saya kata implikasi dia lebih kepada gabungan Madani itu sendiri. Apalah orang akan mempersoalkan. Sebab tu saya setuju tadi dengan pandangan tadi bahawa kalau ada gerakan, contohnya macam ala-ala Kajang Move dulu, boleh dikira sebagai tersangat risiko lah. I don't think so. Dalam keadaan hari ni di mana persepsi rakyat sedang sedikit bergelora ni. I think PMX kena mengurus politik dia dengan sangat berhati-hati. Which comes to peletakan jawatan dua sahabat kita, Yang Berhormat Datuk Seri Rafizi Ramli dengan Nik Nazmi. Adakah Zaidil menjangkakan benda tu akan berlaku? Nampak macam tu daripada dia punya ceramah, hirup dan sebagainya. Dan saya tengok keluar sekejap sebelum ni pun Cik Khairi Syarif pun ada beberapa KJ, please KJ. What the hell is this? Bahawa ialah sebenarnya tak perlu pun, sebab itu prerogatif PM untuk lantikan di Menteri Kabinet. Itu prerogatif PM, bukan prerogatif parti. Kalau PM siapa nak ada situ di situ. Kalau PM cari orang tu. Dan PM pun dah beri bayangan. Kalau kita tengok kenyataan dia cuma akui bahawa dia bercuti. Dia tidak terus terima peletakan jawatan. Tapi satulah yang saya nak komen. Apa sebenarnya pendirian terkini PM? Sebab dia belum lagi cakap yang dia terima. Tapi dia kata tak perlu diisikan lagi sebab menteri lain boleh pangku. So adakah pendirian PM sekarang ni I will if I ignore the problem, it doesn't exist? Itu only the PM can answer that. But again, that's why Zafrul berlaku pada masa ni it affects Madani government punya image per se. Cumanya tentang keputusan peribadi antara Datuk Seri Rafizi Ramli, Nik Nazmi dan YB Nik Nazmi, kita kata hak prerogatif kabinet ni lah PM, tapi hak dan prerogatif tuan punya badan tu jugalah. Kalau dia rasa bahawa parti memandang bahawa mereka tidak lagi mendapat mandat parti, dia orang tak nak ada di situ sebab parti mungkin ada kurang kepercayaan terhadap kerja mereka di kabinet misalnya, itu keputusan dia. Saya secara peribadi, walaupun saya hormatilah keputusan itu. Cumanya macam Cik cakap lah, apakah pendirian terkini PM, macam mana nak buat dan sebagainya. Dan saya tak cemburu tentang apa keputusan PM kena buat sekarang. Agak suka sebab semua berlaku sekali. Dari segi kementerian, dua kementerian itu, Kementerian Ekonomi dan Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar, dua-dua kementerian penting. Tetapi saya sebagai bekas anggota Jemaah Menteri boleh kata bahawa kementerian-kementerian ini juga boleh untuk tempoh yang tertentu autopilot. Betul. Sebab Kementerian Ekonomi, fungsi dia sekarang adalah fungsi perancangan. Dia dulu ada UKAS, Unit Kerjasama Awam Swasta, yang perlu buat keputusan berkenaan dengan projek penswastaan kerajaan yang memerlukan input menteri. Tetapi fungsi EPU, selain daripada mungkin perlu ada menteri untuk bentangkan RMK apa 13 RMK 13 pada sesi parlimen akan datang, dia sebenarnya boleh autopilot.
can be run by the EPU staff. Masa Rafizi Menteri Ekonomi, UKAS bawah dia ke? No, they took it out. They took it out. They took UKAS out. Actually, I have a point about that. Saya ada pandangan tentang Kementerian Ekonomi ni. Saya agak sedikit, bukanlah kecewa, cuma bila Rafizi dapat Kementerian Ekonomi, dia bukan Kementerian Ekonomi yang kita bayangkan sebelum tu, zaman Perikatan Nasional atau zaman PH yang pertama. Was very powerful. Bawah dia bawa masa DOSM dengan DOSM, EPU, DOSM, Teraju, Yayasan Peneraju, Teraju, Equinas perhaps maybe. Bagi saya dia nak buat banyak benda. Dia ada banyak dasar nak perkenalkan, tapi dia kurang pemerkasaan. Saya masih lagi ingat waktu kabinet ni dilantik, I made this observation yang Rafizi dapat kementerian yang sangat-sangat lemah dan yang mana sebahagian besar daripada tugas utama EPU, JPM, Menteri JPM dulu, Tok Pa, telah pun dikeluarkan. Ramai kutuai kata, ini tak faham, Rafizi ada jawatan penting, PM trust him and all that. Sekarang ni geng Hiruk memang setuju dengan saya lah. Dia kata he was given a emasculated. Maybe itu mungkin salah satu sebab kenapa dia pun tak fikir banyak untuk ni. Dia anggap, well, boleh kata itu ke? Maybe, I don't know. But nak tanya your views, Zaidil. Kalau Zaidil ada di tempat Rafizi, Datuk Seri Rafizi dengan Nazmi sekarang ni, what would you do? Kalau saya ceramah macam dia di Hiruk, saya letak jawatan lah. Sebab itu, no, katalah dia dah letak jawatan dan kata PM, eventually akhirnya PM akur dan tak boleh nak pujuk Datuk Seri Rafizi dengan Nik Nazmi untuk kembali dan terpaksa move on. Rafizi dengan Nazmi, what should they do? Saya nak jawab lain sikit. I don't want to answer what should they do, what I hope they do. Sebab boleh sikit, what should they do? Sebab ini memang muda punya idealistic, not what should happen but what we want to happen. Orang maha muda pun PR lepas saya ceramah untuk Datuk Seri Ibrahim jadi Perdana Menteri. Memang saya ceramah gila-gila untuk jadi PM dan sokong untuk Rafizi jadi menteri dan sebagainya. Ramai orang lupa benda tu, tapi tak apalah. Cuma saya harap dia boleh jadi sema dan imbang dalam kerajaan Madani yang baik. Macam setengah UMNO buat untuk isu-isu Melayu dan Islam, dia boleh buat untuk isu-isu reformasi institusi. Backbencher yang best lah. Backbencher yang best. Maknanya pohon untuk setengah-setengah reformasi itu diteruskan untuk tekan dan sebagainya. Tak kisahlah orang kritik masa dalam kabinet tak cakap, tak apalah. Orang tetapkan kutuk. Dah kalah pun nak cakap. Standard lah, orang tetapkan kutuk. Itu akan jadi kritikannya. You buat apa masa saya lah, betul lah. Saya daripada parti lain pun, saya kata kalau Rafizi misalnya tekan untuk mengotakan antara janji-janji reformasi institusi yang saya rasa membawa kebaikan kepada semua orang. Dia jadi check and balance, jadi suara yang lantang. Mungkin baik bukan untuk PKR, bukan untuk Madani, tapi untuk Malaysia. Sebab saya pun ada sedikit kekecewaan dengan Perikatan Nasional sebab dia kurang sebut tentang reformasi institusi dan sebagainya. Dan saya rasa itu yang dia akan buat. I have a feeling he will do that. I have a feeling Nazmi will do that too. So it's sort of, what do you think? Ya, mungkin. Tetapi gambaran yang diberi oleh Datuk Seri Rafizi, saya rasa lebih bercita-cita tinggi daripada itu. Dia macam dia nak announce dia akan wujudkan satu gerakan massa, bukan hanya peranan sebagai semak imbang di parlimen, sebagai seorang backbencher, tetapi nampak seolah-olah, sebab Rafizi ni satu perkara yang kita kena akui adalah dia seorang mobilizer yang agak hebat. Dan dia pernah mobilize gerakan yang tidak menggunakan jentera rasmi Parti Keadilan. So sebagai contoh, invoke Ayuh Malaysia. Betul. Walaupun melibatkan ahli-ahli keadilan, tetapi dia nampak macam something else, detached daripada keadilan. Dan ramai yang akui bahawa yes, itu the Rafizi Ramli show lah. Kalau kita tengok apa truck Ayuh Malaysia dulu pun, mana ada gambar Datuk Seri Anwar, gambar Rafizi je. Tapi apa end goal dia? End goal dia adalah mencetuskan satu, dia tak akan keluar daripada PKR, keadilan. If I know Rafizi, he's not going to leave keadilan. Lah. Macam saya, kalau saya diberi pilihan, saya tak akan keluar daripada UMNO pun. Saya dipecat daripada UMNO. Sebab masing-masing kita ada idealisme tentang parti kita lah, parti asal kita. Betul. So Rafizi is not going to go. Tetapi dia akan cetuskan satu gerakan massa yang melibatkan penyokong dia dalam keadilan, yang melibatkan GAP, golongan atas pagar yang sokong dia, untuk menjadi wadah yang boleh reverse take over PKR satu hari nanti.
I think that's what he's going to do. So the challenge untuk Izzah pula adalah untuk memastikan bahawa keadilan mencukupi. Betul. Keadilan is enough. You don't have to have this guerrilla movement yang betul-betul hero yang akan take over PKR. Sebenarnya keadilan itu mencukupi. Izzah is in a very unique, dia dalam kedudukan unik sebab dia bukan backbencher dan setakat ni kita tak tahulah. Setakat ni dia bukan ahli kabinet lagi. Katalah misalnya dia buat keputusan bahawa saya tak akan duduk dalam kabinet, saya bukan dalam eksekutif. I think she said that. Dia boleh jadi suara ataupun suara untuk parti. Dia boleh push untuk reform dia boleh push itu. Tetapi dia kena berhati-hati sebab Rafizi akan buat benda yang sama. Itulah. Dia akan wujudkan parti within a party. Dan cabaran pada Izzah, sebab saya menjangkakan bahawa PMX sebagai presiden sibuklah dia jadi PM kan. Betul. So Izzah akan jadi the CEO of the party. Dia kena pastikan bahawa keadilan is enough. You don't have to wujudkan parti within a party ni lah. Tak pasti sama ada bacaan saya ni tak betul ataupun tak berasas, tapi saya rasa itu akan berlaku lah. Sounds nampak macam itulah. Dia punya personality nampak macam gitulah. Tetapi mungkin salah satu agenda item untuk Perdana Menteri sekiranya Rafizi dengan Nik Nazmi terus berpendirian untuk tidak kembali ke kerajaan, ke kabinet, adalah untuk eventually dia kena ada buat rombakan kabinet lah. Betul. Sekurang-kurangnya nak mengisi 2 kementerian itu. Dan pada hujung tahun ni dia kena isi kekosongan disebabkan Zafrul pun dah habis tempoh dalam Senate. Betul. So nampak macam ada 3 lah. For now 2 and then maybe later 1. I don't know. I mean ada calon ke tuan-tuan? Calon yang paling ini adalah Ramanan tiba. Defeated me, defeated Nazmi. Dia dah jadi. Maknanya dia lah MVP. Dia lah legend politik terhebat sebenarnya. Bukan calang-calang. Orang kutuk-kutuk dia hebat sebenarnya tuan-tuan. Okay, mungkin satu lagi topik politik sebelum kita break seketika. Ini berkaitan dengan satu kes di mahkamah. Tadi saya sebut PMX sedang melalui satu tempoh yang agak mencabar. Dia bukan hanya berhadapan dengan tempoh yang mencabar dari sudut politik dengan peletakan jawatan Rafizi dengan Nik Nazmi. Dia tidak hanya berdepan dengan satu keadaan yang tidak menentu dari segi ekonomi, yang mana pada segmen terakhir nanti kita akan bincang berkenaan dengan keputusan kewangan KWSP dan juga tindakan ataupun pengumuman daripada Petronas iaitu akan berhentikan 10% daripada workforce dia. Tetapi PM juga berdepan dengan satu kes saman, iaitu kes Yusof Rauther versus lawan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Saya tak nak bincang tentang kronologi kes dan latar belakang kes sebab ini adalah kes mahkamah, jadi tak perlu kita bincang. Cuma dia saman sivil ini diambil oleh seorang yang bernama Yusof Rauther yang pernah bekerja sebagai pembantu pegawai researcher officer lah, pembantu kepada Datuk Seri Anwar. Dan ini bukan kes jenayah, ini saman civil. Maksudnya saman civil ini adalah tindakan undang-undang daripada seorang individu terhadap seorang individu, bukan kerajaan, bukan public prosecutor, pendakwa raya yang buat saman ini ataupun yang menuduh. So Yusof memfailkan saman civil terhadap PMX pada Julai 2021 mendakwa telah diserang secara seksual oleh PM pada waktu itu Datuk Seri Anwar bukan PM, oleh Datuk Seri Anwar pada Oktober 2018 di kediaman PM di Bukit Segambut, kediaman peribadi beliau. Of course Datuk Seri Anwar telah menafikan dakwaan tersebut dan menfailkan tuntutan balas mendakwa Yusof berbohong di bawah sumpah. So itu dia punya cerita dia lah ya. So kita tak payah sebut lebih daripada itu sebab ini kes di mahkamah. Tetapi apa yang mengejutkan adalah pada 4 hari bulan Jun, kita rakam episod ni pada 5 hari bulan semalam, Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur, sebab ada permohonan daripada PMX, daripada Datuk Seri Anwar,
untuk merujuk 8 persoalan perundangan kepada Mahkamah Persekutuan berkait dengan dakwaan pelindungan imuniti bagi seorang Perdana Menteri. So dengan mudah kata, PM nak rujuk kepada Mahkamah Persekutuan sebab hanya Mahkamah Persekutuan sahaja boleh membuat keputusan berkenaan dengan isu yang ada kaitan dengan perlembagaan. Betul. Dan antara hujah, saya simplify, adalah untuk perlindungan immunity itu diberikan kepada seorang Perdana Menteri daripada tindakan sivil seperti ini, supaya tidak how to say it, doesn't sully the office of the Prime Minister's office. Tidak menjejaskan kemuliaan pejabat dan juga jawatan Perdana Menteri. Hakim High Court Rosmawar Rozaine, beliau dulu adalah ketua penguatkuasa Head of Prosecution for Securities Commission, jadi seorang yang experience, menyatakan bahawa persoalan yang dikemukakan tidak melibatkan kontroversi perlembagaan yang sebenar dan tak perlu dirujuk kepada Mahkamah Persekutuan. Mahkamah juga menolak permohonan penangguhan perbicaraan dan menetapkan perbicaraan akan bermula seperti jadualkan pada 16 Jun. That's next week. So there was some urgency here sebab PM tak nak kes ini bermula sebab hujah PM adalah for a sitting Prime Minister to have to go to court, especially to answer a case of this nature, akan menjejaskan kemuliaan jawatan Perdana Menteri itulah dan juga jawatan Perdana Menteri itu sendiri. Permohonan Anwar adalah untuk merujuk 8 soalan undang-undang ke mahkamah. Artikel 39, 40, 43 perlembagaan tidak jelas sama ada PM diberi imuniti terhad. Tindakan sivil ini boleh ganggu kecekapan pentadbiran Perdana Menteri. Dan PM X minta Mahkamah Persekutuan tentukan jika PM perlu diberi functional immunity supaya dapat meneruskan ada kelangsungan dari segi kerja-kerja beliau sebagai Perdana Menteri, tak diganggu dengan kes inilah. Perdana Menteri turut menghormati keputusan mahkamah yang akhirnya dibuat, kata there's no reason to rujuk, memang tidak ada immunity yang nyata ataupun yang implied dalam constitution, dan kes ini akan diteruskan. Zaidin, you have a take on this? So satulah, saya pun nampak kabur kenapa pembelaan immunity ni digunakan lah. Mungkin dia nak beri masa atau mungkin betul dia rasakan bahawa benda ni mengganggu dan sebagainya. Tapi nak kata argument immunity ni is a bit hard to fetch lah, walaupun saya bukan undang-undang, sebab it's terlalu menyeluruh. Tak pula kes Saman ni bermula dah lama dah. Kalau kita tengok kronologi dia daripada 2021 sebelum dia jadi Perdana Menteri. Dan Saman ni ialah berkaitan tindak tanduk dia bukan tindak tanduk waktu dalam eksekutif, sebelum dia dalam eksekutif dan berbentuk peribadi sedikit. But kita boleh bahas lah bahawa Perdana Menteri tak boleh diganggu dan sebagainya. Tapi kalau contohnya keputusan keluar bahawa bila dia ni jadi Perdana Menteri, langsung tak boleh diganggu. Maknanya tak boleh ada kes mahkamah dan sebagainya sebab dia nak kena fokus pada pentadbiran negara, agak it's a slippery slope. Yalah. Maknanya boleh pergi jauh dan sebagainya. Nobody's above the law. Nobody's above the law dan sebagainya. But dia punya argument, this is not crime, this is civil. Tapi tak apalah, mahkamah dah tentukan, dah ada keputusan, Datuk Seri Anwar Ibrahim pun dah hormati. Cuma saya nampak implikasi dia lebih kepada persepsi politik. Sebab mungkin saya salah lah, mungkin boleh diperbetulkan. Kes Yusof Router ni tak traction banyak sangat. Mula-mulanya dia dah lama, it was dragging, and then dia ada pula kes polis pasal ganja dan sebagainya. Dia banyak pergi kepada di kalangan pempengaruh PN yang buat TikTok live apa semua. Bila benda ni masuk dalam media arus perdana, kecoh lah balik. Ada konspirasi dan sebagainya. I think that's the more implication towards it. So mungkin kita juga boleh bayangkan bahawa satu lagi kebimbangan mungkin di peringkat PM dan sebagainya adalah, like I said, the nature of the case lah. Sebab benda yang akan keluar di mahkamah ni benda-benda yang betul. It is what it is lah. It is what it is lah. Dan dah mula ada liputan di media antarabangsa dengan headline yang tak berapa cantik lah. Biasalah. So tapi kita akui bahawa PM pun dah buat ni pendirian bahawa dia terima keputusan mahkamah
Tak pasti sama ada akan akan ada rayuan ke tidak, tetapi nampak seolah-olah akan terima dan kes ini akan diteruskan. And I notice of course PMX's supporters di media sosial have spun this as a win lah. Kata ini membuktikan bahawa mahkamah di bawah kerajaan Madani adalah bebas. Okay. So, okay lah. If that makes them happy, it's okay. Ya. So anyway, ini lebih kepada satu usaha untuk menjelaskan apa background kes Yusof Ralda dan Datuk Seri Anwar. Okay, kita akan break seketika dan kembali selepas ini. Selamat kembali ke episod 157 Keluar Sekejap. Tak pasti Zaidil mengikuti satu isu yang dah agak beberapa minggu panas. Betul. Berkaitan dengan apa yang dikenali sebagai dasar price transparency. So kerajaan telah membuat keputusan dan saya kena akui bahawa perbincangan ini telah bermula sewaktu saya menjadi Menteri Kesihatan. Untuk meletakkan syarat mandatory, wajib terutamanya untuk klinik-klinik swasta, apa yang dikenali sebagai klinik-klinik GP, supaya mereka paparkan harga ubat secara mandatory, apa yang dikenali sebagai price transparency for drugs at private clinics. Dan dasar ini menggunakan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011, Akta 723. Are you familiar with this Akta? Oh, sangat. Ini zaman yang saya ada masa tu waktu saya bekerja dengan KPDNKK masa tu dengan Menteri Datuk Seri Hassan Malik. Oh, Zaidil masa tu pegawai khasnya kan? Pegawai khasnya. So this is your creation lah? Masa tu masih dengan UMNO lagi. Okay. Bukanlah not my creation per se, but you were there? You were there. Masa tu kita semak semula Akta ni. 2011 kita semak balik juga. Masa tu nak gunakan untuk GST. Masa kita nak perkenalkan GST, kita risau tiba-tiba naik harga barang dan sebagainya. Saya tak terkejut dia orang gunakan Akta ni untuk kes inilah. Yeah, so there are concerns, ada kebimbangan sebab contohnya daripada sektor klinik swasta, kesihatan swasta, the GPs cakap kenapa gunakan Akta 723 di bawah KPDNHEP. Sebab Akta ini diguna pakai untuk premis-premis perniagaan biasa macam pasar raya dan sebagainya. Betul. Sedangkan ada Akta 586 kalau tak silap saya yang mengawal Akta Kemudahan dan Perkhidmatan Jagaan Kesihatan Swasta. So this is the akta yang dikuatkuasakan dan oleh KKM. There's a unit called CCAPS in KKM that looks after this akta, pematuhan kepada semua premis swasta di Malaysia, premis kesihatan swasta. So I thought untuk episod kali ini daripada kita menceritakan, dan saya boleh bagi sedikit latar belakang sewaktu saya berada di KKM, tetapi actually there was this doctor who proactively reached out to me. I've known him from before. Waktu saya ada di KKM, dan we had a Zoom call and he proactively reached out to me dan saya kata why not datang ke KS dan bincang lah. Okay, so KS kita nak welcome Dr. Chang Chi Siong, committee member of PMPAS KL, Private Medical Practitioners Association of Selangor and Kuala Lumpur. Terima kasih Dr. Chang. Thank you Chi Siong for coming on KS. Terima kasih. Thank you KJ. Thank you Zaidil, right? Zaidil, yeah. Thanks for having me. Yeah. So Dr. Chan, mungkin boleh ceritakan sikit dulu latar belakang tentang isu ni, sebab ramai di kalangan pendengar dan penonton KS Keluar Sekejap akan fikir bahawa benda ni bagus apa, sebab selama ni kita tak tahu sebenarnya berapa harga ubat, dan kalau kita tahu mungkin kita tak akan beli di GP, kita akan minta prescription dan kita akan pergi ke farmasi sebagai contoh. So ini adalah satu langkah yang baik untuk mengawal kenaikan harga kesihatan, perkhidmatan kesihatan. Okay. So just nak bagi latar belakang sikit lah. Sebenarnya di klinik perubatan am swasta, GP clinics, memang dalam Akta 586 yang mengawal kemudahan kesihatan swasta, dia ada kaedah dia untuk memberi ketelusan, price transparency. Ada satu regulation dalam Akta 586 yang membolehkan pesakit untuk meminta itemized billing.
Okay. And dekat GP klinik pun tak adalah kata nak sembunyikan charge ubat ke, charge kos yang tersembunyi, tak ada. Whatever that we prescribe, we charge to the patient akan ada dalam bill. But cuma dia, it's because of the industrial practice that we have been practicing for the past 20-30 years. GP-GP lama yang tak ada komputer, dia biasanya tak itemizekan billing. Dia bagi consultation, okay, RM35. Okay, ubat, nak bagi ubat batuk, ubat sesama, ubat demam, antibiotik. Okay, ubat ni I rasa okay lah, RM25 lah, cukup lah. Okay. So dia charge RM35 plus RM25, RM60. So bila pesakit tu dapat bill, dia dapat so-called a lump sum bill. Tapi kalau nak pecahkan, doktor tu boleh pecahkan untuk itemize dia. But recently, sebab digitalization, semua klinik dah ada clinic management system. So to do this is not difficult. So secara prinsipnya tak ada masalah lah. Tak ada masalah. Okay. So, apa yang jadi isu ni sekarang? Patient pun biasanya tak suruh bagi itemized billing. Okay. But with this price display, mandatory price display, paparan dia, KPDN nak semua klinik untuk paparkan harga ubat. Tapi dalam satu kliniknya, cuba KJ ataupun Zaidi teka berapa SKU lah, SKU berapa? ada. Ratusan, kalau tak ribuan lah mungkin. 400 to 600. I have about 650 in my clinic. SKU of ubat. SKU of ubat. Sebab Panadol pun mungkin ada 2-3 jenis. Antibiotik kita katakanlah Augmentin, or we call generic name Co-Amoxiclav. We have 3 or 4 brands. We have the originator, we have the generics. Okay. So untuk mempaparkan ubat ni, there will be 4 same names but different brand. Dengan harga dia. And we say price transparency to the consumer. Betul tak? But are we saying that everyone that walks into clinic, dia adalah consumer ataupun dia adalah pesakit? Sebab kalau pesakit datang ke klinik, dia cakap, doktor, saya ada demam, sakit tekak. What medicine I need? Kalau doktor tu tak check, tak ada consultation, I pun tak boleh nak bagi tahu ubat apa yang nak bagi. Perlukah antibiotik? Antibiotik nak bagi brand apa? Jenis apa antibiotik? See? So, for the price display to be at the registration counter or anywhere in the clinic, dia tak ada justification dia. Dia tak ada kegunaan dia. Because dalam klinik, kita tak sepatutnya menjual pun ubat melalui counter. Because under KKM punya Akta 586, we are not retail. Kita tak boleh jual ubat over the counter macam pharmacy. We are supposed to, bila pesakit datang, register, the nurses will get details. Your full name, IC, your age, your address, phone number. And then some clinics will have more details like weight, height, allergies, history. Lepas tu, dah register, dia jumpa doktor. Doctor will do consultation, examination, ask for more history, and then kalau perlu buat investigation. Lepas investigation, katakanlah you ada demam, ada sakit tekak, I have to do a blood test. Why? Because I want to see whether it's bacteria ataupun virus. Kalau virus, dia tak perlu antibiotik. Kalau bakteria, dia kena antibiotik. Tapi antibiotik pun banyak jenis. What is the suitable antibiotic for sore throat? You see? So dalam senario tersebut, now practical, pelaksanaan secara praktikal, apa yang telah diminta oleh KPDN AGP kepada klinik am swasta sekarang ni? What is the type of display they've asked for? They have asked for any form of display. You boleh jadi katalog, menu katalog lah, katalog ataupun digital. Okay. And it has to list down all the medicine that you have in your clinic. Okay. So we have 600 types. And if I put a booklet there with maybe 20-30 pages, I don't see any patient that is going to go through all the list of medicine. Okay. Tapi mungkin selepas dia jumpa doktor, consultation, dan doktor kata, okay, you perlu encik whatever, you perlu XYZ,
dan sebelum dia bayar dia boleh check lah. Mungkin itu tujuan price transparency ni, dan dia mungkin sambil dia check, okay, dekat doktor klinik Chang antibiotik ni contoh RM30, dia boleh check price checker, mungkin dia ada aplikasi di farmasi lain, RM25, okay thanks doc, saya minta prescription. Maybe that's the way lah. But coming back to issue akta yang menjadi pengawal selia kepada this dasar price transparency ni. Saya dengar pengamal kesihatan swasta tak berapa setuju bahawa penguatkuasaan ini adalah di bawah Akta 723. Yes. And also why? Because if you see Akta ni, dia price control and anti-profiteering. Anti pencatutan. During our town hall, kita ada town hall dengan KPDN dan KKM. Saya ada tanya satu soalan. Apa yang definisi pencatutan? Because nobody knows what is the definition of profiteering. Berapa persen daripada harga kos. Sebab di klinik, what happens is we have medicines that the markups can be even 100%. Okay? But why? Because the price of the cost of the medicine is very low. It can be 8 cents per tablet. Macam mana saya nak markup 20% jadi 9.6 cents? Okay. Faham. So I think it's more on the practicality. Doktor, okay, so saya agak nak dapat clear ni. Apa isu doktor dan juga persatuan? Adakah sebabkan guna akta anti pencatutan ke, atau memang tak nak tunjuk price list? Mana satu ni? I think we are more against that. It is under anti pencatutan. So Akta ni 723. Contohnya current law yang contohnya under medical, in the one that you're more familiar, Akta 586. 586 wajibkan untuk tunjuk harga. You're okay with that? Yeah, we're fine. But bukan itu macam birokrasi ke? Isu dia kita nak tunjuk harga. Dan kenapa dia pakai akta anti pencatutan? Sebab dalam akta anti pencatutan ada keperluan untuk kita tunjukkan harga, untuk dia buat penguatkuasaan dan sebagainya. So dalam 586 ni tak wajib kan untuk contoh katalah kita nak semua klinik untuk paparkan harga demi ketelusan, sebab ketelusan jauh lebih baik. Tapi kalau nak kuatkuasakan, kalau pakai 586 ni tak benar kuatkuasakan. Tu yang dia pakai akta anti pencatutan. Itu je kan the ends yang target dia kan. There are a lot of other acts under the ministry's purview that can be used for the same same motif. You want to do price display. Dia ada lagi banyak akta. Sebab we have Sales of Medicine Act. We have Dangerous Drug Acts. Okay. All these acts, Poison Acts. Akta racun. Semua dalam. Saya betulkan saya kalau saya silap, tapi saya rasa pengamal kesihatan swasta, mereka nak dikawal selia oleh kementerian sendiri. I've heard perkara ni disebut kepada saya, klinik swasta ni bukan macam pasar raya. Dia bukan buat retail sale. So dia tak sepatutnya dikawal selia seperti mana pasar raya ataupun kedai runcit lain lah, more or less. Yeah, but then saya for the sake of kita discussion sure. On the other side lah, misalnya kan, okay, tadi doktor dah kata, so by right klinik bukan buat retail, tak boleh jual ubat, kena bagi consultation, nasihat, kemudian cadangkan ubat. Cuma kebetulan setiap klinik ada farmasi, betul? No, we don't call it pharmacy. We are calling it dispensary. Dispensary so lah. Sebab di Malaysia ni kita tak split between the clinic and the dispensary lah. Negara lain dia split. So ini pun masalah legacy lah. Legacy. So by right your dispensary pun buat retail jugalah kan, because you're selling ubat. We are not. We are dispensing. They're dispensing what the doctor in that clinic is prescribing. You cannot buy direct lah. Right. Tak boleh. So you see for pharmacies, pharmacy they have their retail pharmacy yang dia jual, from your toothpaste to toothbrush to your shower gel and things like that. They have their so-called under pharmacy lah. But they also have a prescription pharmacy. Okay. Prescription pharmacy dia sepatutnya untuk
to fulfill prescription Betul. by the doctors. Yes. Or they also sell retail certain medications that don't need a prescription, OTC lah. OTC. Over the counter. Over the counter. Yeah. Okay. But in the clinic, we are actually all, we call it dispensary. Yeah. We don't call it a pharmacy. And we are not allowed to sell over the counter. Kalau bahagian what's that, MPRA or yeah. BPFK, Yeah. Biro Penguatkuasa Farmasi Kebangsaan. Yeah. Bila dia datang, if there is an agent provocator to say, doctor, I want to buy this. And if we sell it to them over the counter, Dia it's kena. an offence. Yeah. So sebab itulah mereka rasa lebih selesa jika dikawal selia oleh akta di bawah KKM daripada KPDN officers going there not knowing what's going on. Fair point. And then diambil tindakan terhadap mereka. Cuma mungkinlah daripada sudut pengguna lah kan. Penguasa KKM tak tengok macam mana you run dia nak tengok harga je. Itu saja dia akan tengok. Kalau tak ada paparan harga dan sebagainya. Kemudian dia lah sebab kita nak discussion lively dan kita nak faham betul-betul. So awal tadi doktor kata ada banyak SKU, susah nak buat semua. But then your worry is that boleh je kita buat tapi kita tak suka pakai akta anti pencatutan. Dia macam conflicting. Okay, so you see, is it the issue of transparency ke, or you say I'm okay with all this, I just want it under KKM? So there are also a few things that KPDN mungkin not very familiar with the medical industry, especially private clinics. There's something called what we call TPAs, the third party administrator. Ceritakan sikit doktor, TPA ni apa benda? So TPA dia sebenarnya orang tengah. They will manage corporations, their staffs. Maybe out of 20,000 staffs of 200 corporations, they will have their own clinics that these staff, 20,000 staff, dia boleh pergi. Panel lah. The panels. Okay. So once they've seen the doctor every month, they will collect the bills from all these clinic. Dan TPA ni akan minta duit daripada majikan. Majikan bayar, they will take a certain fee and then they'll pass on the clinic's charges to the clinics. Okay. So it's a middleman lah, basically. But some of these TPAs, they will put a ceiling price for certain medication yang memang no profit. Sangat rendah lah. Sangat rendah. So usually in clinics, we will have our set of price for the cash paying patients, okay, and we have different price for the TPAs because some TPAs allow certain margin, some TPAs don't allow that margin. It will be different. But under this price control and anti-profiteering act, KPDN kata tak ada, cuma satu harga je boleh ada. So this is not ketelusan. You see what happen is, what we need to do is we have to put the highest price that my cash paying patient or the other corporations are paying. Yeah. I have to put the highest because if I put anything lower and I charge this corporate because they allow this margin a little bit higher, then I will be fined. And the fine can be 50,000 to up to 100,000. Right. So dalam pelaksanaan dia tak ambil kira bahawa ada perbezaan harga disebabkan harga ceiling yang diletakkan oleh TPA lah. Betul. The other thing Zadil yang mungkin kita kena mention is banyak GPs dia bergantung harap kepada patient yang datang daripada syarikat panel. Betul. Panel. And bila syarikat-syarikat ni tidak berurusan terus dengan GPs, they outsource the TPA, easier lah so that TPA will claim and all that kind of stuff. But the issue right now is yang patut saya bangkitkan di sini sebab waktu saya di KKM juga tak sempat nak menangani isu ni, although I was thinking about how to do it. Tak ada siapa yang mengawal selia TPA. Memang tak ada. TPA is not regulated. Not regulated lah. Not regulated. So tak ada siapa yang boleh mengawal selia TPA punya charges, TPA punya harga ceiling yang dia tetapkan kepada klinik swasta dan sebagainya. This is another issue that you all must continue to fight for lah. Sebab we are still fighting about that. Yeah. I think the TPAs, KKM tak boleh nak regulate, BNM pun doesn't want to touch the TPAs. Walaupun they behave as a financial intermediary, they should be regulated. They are either they are under the financial sector or under the Ministry of Health. Correct. They should be under one. Correct. Okay, mungkin nak move to sikit berkenaan dengan, sebab saya nak cuba listeners, pendengar kita memahami sebenarnya
industri kesihatan swasta ni. Sebab of course kita semua nak melihat inflasi perkhidmatan kesihatan ini terkawal, ubat-ubatan tidak dijual dengan harga yang terlalu mahal dan sebagainya. Tetapi mungkin boleh ceritakan sikit kepada pendengar dan juga penonton KS sebagai seorang pengamal perubatan swasta, you have how many clinics you have again? We have about 10. You have 10 klinik, ada 10 klinik, doktor ada 10 klinik. Jadual 7 ini adalah jadual di bawah Akta yang mengawal selia kesihatan awam. Jadual 7 di bawah Akta 586 dan saya difahamkan Dr. Chang bahawa jadual ini yang ada kaitan dengan yuran pengamal perubatan swasta, consultation fee lah basically. Dah lama tidak disemak. Can you tell us how long, berapa dia punya yuran tu yang dikawal? Okay, so jadual 7 ni diwartakan ataupun ditetapkan lah, dikuatkuasakan pada 2006. Tahun 2006. Hampir 20 tahun lah. Hampir 20 tahun. Tapi charge konsultasi yang dia punya julat harga dia RM10 sampai RM35 berdasarkan third schedule of the MMA's recommendation. Okay. Yang saya rasa 1997. Right. So dia berdasarkan harga yang disyorkan ataupun suggested by MMA pada tahun 1997. That is almost 28 years. So kalau 20 tahun lalu, kalau seorang GP tengok patient pesakit dia, saya charge RM15 seorang consultation. Ubat saya tak payah nak charge banyak mahal pun. Saya bagi je cost price ataupun maybe 5-10% markup. Kalau satu hari saya tengok 30 patient, saya dapat RM450. I think 450 for a day's work. Not bad. 20 years ago is good. Yeah. Okay. But until today, if I tengok 30 pesakit, saya charge maximum lah RM35 per patient. Sehari tu saya dapat RM1,000 lebih. With the kind of inflation that we are facing now, dengan harga sewa kedai yang dah banyak tinggi, sekarang kita punya basic salary pun dah RM1,700. Minimum wage. 7,007. 20 years ago there's no minimum wage. Most of the senior GPs yang dah serve for 20-30 years, they said during that time the nurse dia bayar 300, 3.5. Okay. So with that, I think the consultation fee, yuran charge konsultasi tu dah tidak cukup untuk support the business, the practice. Apa julat harga yang adil? Saya rasa julat harga yang adil at least kalau kita we cost in inflation, it should start at least from about RM50. I think that is fair because kalau saya, okay, as a GP, I don't need to make money from medication if my consultation fee is fair. Right, just like 20 years ago, saya kata 20 tahun lalu kalau GP dapat RM15 daripada konsultasi, ubat dia tak payah nak bagi margin, dia cukup. Tapi untuk zaman sekarang RM35. Let me ask you a question, guys. You go for your haircut. How much do you pay? I didn't cut my hair. He also I hardly have any hair. I cut my hair. My hairdresser charged me RM45 for a 15 minutes work. So a fair consultation. Fair point. Well, okay lah kot, but I think personal experience I've never felt my pocket hole ataupun pocket saya berlubang pergi ke potong rambut lah kot. Mungkin daripada pengalaman individu yang pergi klinik dan sebagainya, mereka ada merasakan setengah klinik charge terlebih ke, terutama bila ada pakai insurans dan sebagainya. Mungkin idea sebab itulah kot ada orang-orang pembuat dasar nak lebihkan ketelusan. Cuma berbalik kepada ni, so antara isu utama dia sebab jadual 7 yuran konsultansi tu rendah. Jadi sekarang ni untuk klinik macam klinik-klinik swasta yang sedia ada, maknanya banyak bergantung pada margin penjualan ubat lah, betul? Yes.
That's how the industry have evolved over time. Ya, so isu ni, so bila saya tengok isu ni sebagai menteri dulu, dia tak boleh decouple daripada isu consultation fee. Betul. Saya yang cadangkan price transparency, tapi saya ingat waktu kita buat engagement dengan libat urus dengan private medical practitioners, kalau hanya dilihat dari sudut itu, macam Dr. Chang kata, they're willing to do it as long as it's under the right ministry and all that. Tetapi dia tak solve masalah yang asas, iaitu yuran konsultasi yang hampir 20 tahun tak diubah, menggunakan harga yang lebih lama daripada itu, dan memang saya mengakui bahawa ia adalah satu political hot potato, tak ada menteri yang nak sentuh. Because walaupun harga itu ditetapkan oleh private clinics, tetapi rakyat akan marah kerajaan sebab kerajaan yang mengubah jadual julat itu. Menteri yang bagi dia charge sampai RM50. Betul. So menteri tu akan kena tembak lah. Dalam keadaan kos sara hidup yang tinggi, dalam keadaan medical inflation pada hari ini. So it takes a very brave government or minister to say okay, kita minta price transparency, tetapi at the same time kita benarkan julat itu dinaikkan kepada contoh RM40 ataupun RM50 lah. Then perhaps you meet halfway. Dan satu lagi kebimbangan, I'm trying to put myself di tempat KKM dan Menteri Kesihatan where I've been before, adalah kalau benda ni berlaku, dia risau bahawa orang yang dulu pergi ke private clinic akan pergi ke klinik kesihatan pula, dan akan ada more congestion there, which I don't think is the case so much lah. I tak rasa benda ni akan berlaku sebab you see, this is a free market. GP klinik ni sekarang di Malaysia banyak. I think outside your house, the same row of shop, mungkin ada 3-4 klinik lah. Kalau consumer lah, we put, let's say consumer, although I usually don't call him consumer, I call them my patients. Pesakit. Consumer ni, dia bijak. Kalau klinik ni, setiap kali I pergi, batuk sesama, mesti RM100.50. Takkan dia nak pergi second time, third time. They will try the second clinic. Doktor ni, okay. Batuk sesama dapat antibiotik RM80. Then they will stick to the doctor. If we follow this argument, free market, then should be okay lah untuk price, tunjuk harga. Free market, okay, saya tahulah ni, again, saya devil's advocate sebab kita nak ada perbincangan di sini lah. Okay, kita faham bahawa untuk jadual 7 tak pernah berubah. Tapi klinik swasta tak berkurang, makin banyak, kompetitif dan sebagainya. Dan kita tahu juga sebabkan jadual 7, maka cara klinik-klinik ni bersaing ialah satu, mana servis yang lebih baik, kedua doktor yang lebih baik, dan juga melalui margin-margin daripada ubat-ubatan. So kalau kita guna argument, oh this is a free market, kan, patient dah pandai dan sebagainya. So cara pesakit nak jadi pandai tadi, dia kena pergi dulu klinik ni, dia bayar 180, mahalnya, tak apa, next one pergi 80. Kalau dia ada jadual harga, bolehlah dia buat keputusan awal misalnya. Saya bagi contoh. Saya tahu setiap kali kita dapat ubat hanya lepas dapat nasihat doktor. Tapi kadang-kadang benda tu recurring. Contohnya anak saya ada asma. Saya tahu most probably dia nak kena nap. Kalau kita tahu awal-awal klinik ni nap harga sekian ni, klinik ni harga sekian ni, bukan tu transparansi tu lebih baik ke secara umumnya? Okay. Tapi praktikal dia, kalau anak dah tengah attack asma, takkan you nak pergi shop 3 klinik baru nak decide which one is the most cost efficient? Betul tak? No, maybe early on because it's a recurring thing. Saya macam dah boleh agak dah. Saya akan tengok apa klinik terdekat dan sebagainya. So you are on cholesterol meds lah. You on cholesterol so you memang you perlukan benda tu. Benda-benda macam tu. So bab cholesterol medicine ni, yang long term medicine ni, the GPs we have accepted. We have lost this pool of patient. These patients have already gone to the pharmacy. Siapa-siapa yang nak long-term medicine. Okay. Because it's a recurring thing. They know. Clinics will never get the price. Sakit bijak lah. Dia dah minta clinics tak akan dapat harga, cost yang sama. So when we talk about price transparency, ketelusan, bukankah ketelusan kena daripada upstream and not downstream? Sebab harga, cost yang kita dapat daripada supplier, pembekal, betul, tak sama dengan apa yang chain klinik dapat, apa yang pharmacy dapat. They will get prices at below our cost. But isn't that free market? All businesses are like that. If you want to talk about free market, then you see the patients who come, they will see, oh doktor ni, dia punya ubat ni RM1. Pharmacy jual 80 sen. Okay, doktor lain 95 sen. But
they don't understand that the price that the doctor get is probably 85 cent. So punya margin taklah tinggi sangat. Tapi pharmacy ni mungkin dia dapat 60 cents. Dia punya margin lagi tinggi. Okay. Tapi harga jualan dia rendah. Yeah, so the struktur harga ubat ni berbeza-beza. Ini juga beza dia besar. Saya faham lah. So kalau nak sambung you punya hujah tu Zaidil, kalau betul-betul nak benarkan free market ni, pandangan daripada sudut free market lah. Betul. Adalah untuk membenarkan sebagai contoh, sebab ubat ni menjadi pain point untuk GP sekarang ni. Is the consultation fee is free market juga lah. Saya agree. So kita jumpa. Cumanya argument free market ni disebutkan doktor tadi. Dia sebut free market, patient dah pandai. So this is part of free market jugalah. So kalau saya dapatlah daripada kita punya perbincangan hari ini is that maknanya argument bahawa leceh nak buat SKU, nak print apa semua ni bukanlah keutamaan dia. Not the main issue. Maybe for modern clinic macam Dr. Chang punya okay lah. Tapi macam okay, I'm aware of these old school clinic kan. Kita pun pernah pergi old school poliklinik apa benda. Masuk ada doktor tua, ada doktor lokal yang ada file no medical electronic records and all that. I think it is administrative challenging for them. Yes. So partly lah. So there will be always challenge and thing lah. Bila kita buat contohnya new invoicing system, bila kita buat GST, you will always hear the same thing lah. Kan ada laggards dan sebagainya. But I think you are okay untuk paparkan your main, kalau dengar lah daripada you punya argument ni, is that you don't want it to be under Akta 723. Yes. That's the main beef lah. So you are okay dengan kita print atau tunjuk harga untuk ada competitiveness. It's just that sebab you nak letak Akta 586 sebab nak negotiate untuk consultation price. Dengan juga that you want to be controlled by your own peers. Dia kena kalau saya di tempat KKM sekarang ni, dia kena buat sekali satu package lah. Melihat kepada jadual 7, melihat kepada ketelusan harga dan melihat kepada pengawal selian TPA, third party administrator. Betul. That's how you should have done it. Kalau dibuat satu saja, dia akan dapat bantahan. Because it makes a lot sense like this lah, package dan sebagainya. Sebab kalau contohnya, kadang-kadang headline kita silap. Contohnya katalah headline tadi Islam ada lebih pada banyak sangat doktor nak kena print. Susah nak dapat apa semua. I mean it's just an Excel control print. Boleh keluar lah. You can put in a booklet what not. If you can do an invoice in less than 10 minutes buat pecahan, means you have all the prices. And harga ubat pun tak ubah setiap hari. But now I understand that the main concern is that this lah. It's not just one thing, kena banyak lah. Okay. Dok, ada apa-apa lagi mungkin last word from you on di mana sekarang dia punya penguatkuasaan? Adakah dah dimulakan? Sudah dimulakan. Some of the clinics dah ada pegawai KPDM pergi jumpa. Ada yang dapat amaran yang okay. But recently we've seen news for pharmacists. Dia kena saman 50,000. Sama 50,000. Sebab harga jualan dengan harga paparan dia tak sama. Okay. So this is the things that the GP's clinic are also concerned of. Sebab kalau kena saman 50,000, I think the GP clinic tutup lah. Dok, soalan akhir daripada saya, dan ini dalam konteks inflasi kesihatan, perkhidmatan kesihatan yang sedang berlaku di dunia. Let's not kid ourselves. Medical inflation bukan hanya di Malaysia tetapi di seluruh dunia, disebabkan kos yang meningkat, bahan mentah yang meningkat, disebabkan gaji yang semakin meningkat, sebab healthcare workers are very valuable. So semua cuba tarik healthcare workers. So of course gaji akan naik. Apa langkah-langkah yang Dr. Chan nak tengok dan juga yang boleh dibuat oleh perkhidmatan kesihatan swasta untuk membantu this medical cost inflation? Actually, kalau kita cakap pasal inflasi perubatan, saya rasa inflasi ni di klinik perubatan am swasta dia lebih kurang, less compared to private hospital. It's very evident. I think if you take say 10 years ago, you pergi GP, you bayar RM50, RM60. Sampai hari ni, kalau you pergi GP, I wouldn't say those in the urban areas, but a little bit more suburban, you will still be RM50-60. The inflation is being bolstered in the GP clinics. That's why usually I cakap primary healthcare
is the way to help with medical inflation. Ya, sebab the inflasi paling ketara adalah di peringkat secondary and tertiary healthcare, right? Because the disease is too advanced already. Then you have to do more to rest. So primary healthcare, sebab tu saya dalam kertas putih dulu saya letakkan primary healthcare as the crown jewel. Yeah, your white paper. Yeah, because kalau DGPs, the FMS, Family Medicine Specialist, betul-betul boleh menjaga dia punya klien ataupun dia punya pesakit and prevent onset penyakit itu menjadi lebih kompleks dan lebih mahal untuk dirawat, then that will reduce lah. So yeah, I want to bring back something. You see, the facility KKM, how much is the foreign warga asing punya charges for outpatient? It is 40 ringgit. So I think that is how KKM put this 40 ringgit. Sebab this is the subsidy that the ministry pays for each Malaysian yang bayar RM1. Ya, betul. So you have, bila you lah. bandingkan for RM1 dengan pergi klinik swasta RM60, you jadi rasa sangat mahal. But if you compare warga asing di facility KKM yang charge dia RM40, tak termasuk ubat, then I think RM50 consultation fee in the GP clinic is quite fair lah. Reasonable lah. Reasonable. I mean, even in KKM you are charging RM40 for non-subsidized. Yeah. Itu point yang agak bagus lah. Fair point. Now you're comparing RM1 for Malaysians and versus maybe RM80 in a private clinic. Correct. Then it's unfair for the clinic. Yeah. It's an unfair comparison. You're not even comparing the real cost of primary healthcare. So is that why less and less people going to private clinics or anything? No, or actually, it's just a view lah. It's just a perception. Private clinics are still there are some they seem private to be doing clinics quite well lah. Okay, yeah. Okay, Dr. Chang, thank you. Terima kasih kerana bersama dengan kita di KS dan kita harap akan ada satu tindakan yang lebih, bagi saya lah, lebih menyeluruh. Okay, perasaan transparency that has left the station already. Tetapi, whether dia bawa akta KPDN ataupun KKM, of course, kita dah dengar hujah daripada pihak Dr. Chang tadi. But kalau tak dilihat secara menyeluruh isu yuran dan sebagainya, betul. Saya rasa the GPs are suffering now lah. Yeah. Alright. Okay, thank you KJ. Thank you, Doctor. Selamat kembali ke episod 157 KS. Kita dah bincang politik, kita dah bincang berkenaan dengan harga ubat. Sekarang ni kita nak tamatkan episod ni dengan segmen sedikit bincang berkenaan dengan berita yang ada kaitan dengan ekonomi dan korporat. Tapi sebelum itu, Zaidil, alang-alang Zaidil dah ada di sofa keluar sekejap sebagai host. Empuk ni. Empuk Empuk. Macam mahal. Oh, banyak sponsor. Macam mahal lah. Macam mahal tapi tak mahal sangat. Tadi Zaidil dalam permulaan episod ini sebut bahawa Zaidil masih lagi aktif dalam Parti Muda. Masih ahli dan sebagainya, masih aktif. Ada jawatan dalam Muda? Ada, tuan. Okey, jawatan apa tu? Biarlah rahsia bak kata sini. Tidak. Saya sekarang ni sebahagian daripada dia punya jawatan kuasa eksekutif pusat, salah satu naib presiden dan sebagainya. Naib presiden? Tapi kalau naib presiden UMNO dan naib presiden muda beza banyak lah. Naib presiden muda tak ada velfire, tak ada bodyguard kan, naik MRT kan, tu je lah. Beza Encik Ari. Okay, alang-alang dah ada kat sini. Saya nak tanya soalan yang penting lah tentang hala tuju muda ni. Betul. Sebenarnya sangat penting dan saya rasa ramai yang nak tahu juga tentang soalan hala tuju muda ni. Apakah benar Sadiq bercinta dengan Bella? Itu bukan hala tuju muda, tu hala tuju Sadiq tu. Saya pun macam ni lah. Saya nak ada jawab satu kontroversi besar. Baru-baru ni Sadiq ada buat satu video tarian dengan Bella Astila yang agak mengecewakan saya. Tarian tu agak, dia nak buat, niat dia baik untuk Hari Gawai dengan Kak Matan dan sebagainya. Niat baik tapi execution out. Cuma itu membuktikan bahawa fitnah dan tomahan cyber trooper lawan kami yang kata dia kaki clubbing tak betul. Teruk betul tarian dia tu. So itulah dia. Sama ada dia bercinta. Itu you punya spin. Itu spin kita lah. Tapi kalau sama ada dengan Bella Astila, biarlah tuan punya badan jawab lah. Mungkin lepas ni kita boleh jemput Bella Astila datang sini. Jangan jemput Sadiq.
Okay. Betul. Alright, kita nak cover sikit lah berkenaan dengan prestasi pelaburan, prestasi kewangan KWSP untuk suku pertama tahun 2025 merosot 13% berbanding dia punya pendapatan pelaburan 18.31 bilion untuk first quarter 2025, merosot 13% berbanding 20.99 bilion pada suku yang sama pada tahun 2024, year on year 13% decline. Penurunan ini disebabkan oleh kejatuhan pasaran equity global yang menyumbang kurang kepada hasil keseluruhan. Zaidil, kita banyak dengar tentang pasaran equity, pasaran saham dunia yang bergelora sekarang ni disebabkan berita-berita yang mengejutkan yang keluar datang terutamanya daripada pentadbiran Donald Trump dan sebagainya. It's been a tough quarter in the equities market. Kalau kita tengok dari segi equity, pelaburan equity, dia punya asset class, pelaburan asset class, jenis pelaburan KWSP sebahagian besar adalah equity, ya. Instrumen pendapatan tetap seperti bond, fixed income adalah kurang daripada equity. Tetapi penyumbang terbesar adalah equity, tetapi paling terkesan disebabkan keadaan pasaran dunia. Tetapi kita melihat dari segi outlook, KWSP menjangkakan bahawa cabaran dalam ekonomi global akan terus berpanjangan dengan risiko tarif dan sekatan bukan tarif antara kuasa besar seperti Amerika Syarikat dan China yang kekal tinggi. Dan mungkin ini akan bermaksud bahawa pada akhir tahun ini mungkin boleh menjejaskan dividen yang dikeluarkan oleh KWSP sekiranya terus bergelora, pasaran equity dunia terus bergelora. Dan kita juga dikejutkan hari ini dengan berita bahawa Petronas telah pun umumkan, Tengku Taufik, Ketua Pegawai Eksekutif Petronas, mengumumkan bahawa Petronas akan kurangkan jumlah pekerja sebanyak 10% disebabkan keuntungan Petronas telah pun merosot 32% pada tahun 2024 dan juga telah merosot 21% pada tahun 2023, terutamanya disebabkan harga minyak mentah yang agak rendah. So challenging times. True. Yeah, any thoughts? So yelah, kita ni I don't envy the Prime Minister. Saya tidak cemburu tentang kedudukan dia dan saya faham kenapa dia berlaku. Perang perdagangan, ketidaktentuan Donald Trump. Dan walaupun kadang-kadang saya KJ pun ada kritikal terhadap PM. Saya peribadi tengok dia ada usaha dia untuk menangani benda ni dan memang KWSP terpaksa hadapi benda ni. Bukan benda yang mengejutkan. Jadi kita tengok macam mana dia cuba hantar Tengku Zafrul untuk pergi ke Amerika, dapatkan a deal, berjumpa dengan Xi Jinping datang untuk diversify kita punya investment dan sebagainya. Tak mudah untuk Perdana Menteri. Cumanya bila bab KWSP ni, saya pribadi memang pro KWSP. Saya faham kenapa dia buat. Cumanya sebelum pengumuman ni berlaku, ada juga kenyataan daripada Menteri di Jabatan Perdana Menteri, kalau tak salah saya, Datuk Seri Azalina Osman, katakan dia nak naikkan umur persaraan. Saya bimbang, walaupun saya rasa taklah directly related, bahawa mana gerakan-gerakan yang nak push untuk pengeluaran KWSP lebih banyak akan kata tengok kerajaan nak tahan duit kita, tak nak bagi kita lama. Itu yang saya risau. Personally saya faham kenapa ini berlaku dan saya tak cemburu tentang kedudukan PM di sinilah. Yeah, I suppose mungkin soalan yang boleh dibincang di pihak Parlimen apabila Parlimen bersidang nanti yang dituju kepada pihak pengurusan tertinggi KWSP adalah adakah dengan keadaan pasaran saham yang agak tidak menentu untuk tahun ini,
akan ada sedikit reallocation dari segi asset class investment. Betul. Sebab macam tadi saya sebut, sebenarnya fixed income instrument lebih besar daripada saham. 48% daripada aset pelaburan KWSP adalah dalam fixed income, itu bond lah. Biasanya bond. 43% adalah equity. Tetapi dari segi pulangannya, percentage of income, equities give KWSP more. Yes. Because the capital appreciation of shares does better for KWSP than the yield on the fixed income. Dia ada 7% dalam hartanah, real estate and infrastructure, dan dia ada 2% balance tu dalam money market instrument. So sama ada apabila sudah pun diumumkan bahawa menjangkakan cabaran ekonomi akan terus berterusan untuk tahun ni, tidak ada penyelesaian dari segi ketegangan antara Amerika Syarikat dan China, apakah strategi KWSP untuk memastikan bahawa portfolio itu kekal pelbagai, dynamic, dan adakah ia akan menuntut kepada satu asset class reallocation yang boleh melindungi KWSP daripada terdedah kepada uncertainty di equity market. Untuk Petronas, Zaidil, I'm sure you know the ongoing negotiation between Petros and Petronas. Walaupun Tengku Taufik umumkan dan telah pun memberi bayangan daripada beberapa bulan yang lepas bahawa right sizing ataupun tindakan untuk mengurangkan jumlah pekerja di Petronas ini diperlukan disebabkan harga minyak mentah yang rendah, kesan kepada syarikat-syarikat minyak, bukan hanya Petronas. Betul. Tapi syarikat-syarikat minyak besar yang lain juga terpaksa melepaskan pekerja mereka. Tetapi sedikit sebanyak ketidaktentuan antara Petros dan Petronas ini juga sedikit menyumbang kepada masalah ataupun cabaran yang dihadapi oleh Petronas. Zaida, I don't know if you saw there was an agreement done between federal government dengan Sarawak State Government, signed by PMX dengan Premier. Tetapi itu lebih kepada prinsip. Saya difahamkan bahawa the actual supply agreement masih lagi sedang dirunding oleh Petronas dan juga Petros, dan belum lagi ada kata putus untuk mengutamatkan what it's going to be lah. But at the end of the day akan ada kesan kepada bottom line Petronas of billions. Kita kena, don't know how many billions, tapi of billions. Kita kena, saya tahulah yalah, sebagai pengurusan Petronas dia tak naklah tunjuk tentang dia tak nak bagi negative headline dan sebagainya, tapi kita kena hadapilah realiti ni. Cumanya bukanlah semata-mata rundingan itu saja, tapi yang beri kesan dia bukanlah kesan yang utama, dia ada banyak lagi faktor-faktor lain. Kita kena tunggulah apa finally dia punya details of the agreement. Kita masih tak apa-apa pasti lagi. At the end of the day, kalau saya tengok ataupun saya di pihak berunding, dia kena mula dengan that figure and then they have to work backwards lah. So what is the bottom line that Petros is going to take from Petronas? That's true. In the gas aggregator business in Sarawak. If it's 4 billion, then let's work backwards. Let's work backwards. And the supply agreement dengan Petronas reflects that. Dan Petronas kena mengambil kira lah that their bottom line ataupun keuntungan Petronas akan kurang 4 bilion setiap tahun disebabkan perjanjian ini. Tetapi bagi saya the sooner the better, sebab kalau ada ketegangan antara Petros dan Petronas, macam kita selalu kata di KS ni, bukan hanya sesuatu yang membawa kepada ketegangan politik antara federal dengan state, tetapi juga menjejaskan image kita di kalangan syarikat-syarikat minyak antarabangsa yang akan melabur di sini lah. Betul. Anything else? I'm good. You're good. Terima kasih kerana jemput hari ni. Apa pandangan Zaidil? Saya tak tahu, ni kali pertama saya agak kagum dengan setup ada sini. Dulu masa zaman Sembang Gencang dulu saya pernah buat dulu. Yang ramai tak tahu ada satu, saya ada video, saya pernah interview. Was that a podcast? No, it was like a opinion show. It was done daripada pejabat seorang legenda daripada Pasir Salak. Siapa dia? Once bro. Siapa dia tu? Dia kira macam dulu orang kuat pemuda UMNO lah. Oh, tak berapa kenal lah. Oh ya. Anyway, thank you Zaidil. Well done. Dan kita jangan terkejut kalau selepas ini tiba-tiba saya tak ada pula dan Syaril akan sama ada dengan Zaidil ataupun dengan
host yang lain. We are Saya harap always on the lookout. peminat tidak hampa lah bila dapat tengok host yang kurang tampan daripada Syahrir Hamdan. Okay, thank you. Okay, terima kasih.